اللهم انت ربي لا اله الا انت خلقتني وانا عبدك وانا على عهدك ووعدك ما استطعت اعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبو بذنبي فاغفر لي فاغفر لي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت Ya Allah, Engkau Tuhanku Tiada Tuhan selain Engkau Engkau ciptakan aku dan aku hambamu Dan aku berada dalam janjimu Menurut kemampuanku Aku berlindung denganmu Daripada kejahatan yang kulakukan Aku sedari ni'matmu kepadaku Dan ku sedari akan dosa-dosaku Ampuni aku Ampuni aku Ampuni aku kena sesungguhnya Tiada yang dapat mengampunkan dosa Kecuali engkau Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta خلقتني وانا عبدك وانا على عهدك ووعدك ما استطعت اعوذ بك من شر ما صنعت ابوء لك بنعمتك علي وابوء بذنبي فاغفرني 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 فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت Ya Allah engkau Tuhanku tiada Tuhan selain engkau Engkau ciptakan aku dan aku hambamu Dan aku berada dalam janjimu menurut kemampuanku Aku berlindung denganmu Daripada kejahatan yang kulakukan Aku sedari ni'matmu kepadaku Dan ku sedari akan dosa-dosaku Ampuni aku Ampuni aku Ampuni aku kena sesungguhnya Tiada yang dapat mengampunkan dosa Kecuali engkau Bismillahirrahmanirrahim اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد محمد اللهم صل على سيدنا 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 سيدنا محمد اللهم صل على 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 سيدنا محمد صلى على سيدنا محمد اللهم <سؤال> صل <سؤال> على سيدنا محمد اللهم صل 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 على سيدنا أعوذ بالله الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وَقَدْ أُمِرُوا أَن يَكْفُرُوا بِهِ وَيُرِيدُ الشَّيْطَانُ أَن يُضِلَّهُمْ ضَلَالًا بَعِيدًا وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا إِلَى مَا أَنْزَلَ اللَّهُ وَإِلَى الرَّسُولِ رَأَيْتَ الْمُنَافِقِينَ رَأَيْتَ الْمُنَافِقِينَ يَصُدّونَ أَنْكَ سُدُودًا فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأعرض عنهم وعظهم وكلهم قول وكلهم في أنفسهم قولا بليغا وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ حَتَّى يُحَكِّمُوكَ فِيمَا شَجَرَ بَيْنَهُمْ ثُمَّ لَا يَجِدُوا فِي أَنفُسِهِمْ حَرَجًا مِّمَّا قَضَيْتَ ثُمَّ لَا يَجِدُوا فِي أَنفُسِهِمْ حَرَجًا مِّمَّا قَضَيْتَ وَيُسَلِّمُوا تَسْلِيمًا صدق الله العظيم أَتَكَ أَنْتَ حَيْرَانَ مَلِيحَة وحي مُحَمَّد orang-orang munafik yang mendakwa bahawa mereka telah beriman kepada Al-Quran yang telah diturunkan kepadamu dan kepada kitab-kitab yang telah diturunkan dahulu daripadamu. Mereka suka hendak berhakim kepada Tawgut. Padahal mereka telah diperintahkan supaya kufur engkar kepada Tawgut itu dan syaitan pula sentiasa hendak menyesatkan mereka dengan kesesatan yang sejauh-jauhnya. Dan apabila dikatakan kepada mereka, marilah berhakim kepada hukum Al-Quran yang telah diturunkan oleh Allah dan kepada hukum Rasulullah. Dan saya engkau melihat orang-orang munafik itu berpaling serta menghalang manusia dengan bersungguh-sungguh daripada menghampirimu Maka bagaimana halnya apabila mereka ditimpa sesuatu kemalangan disebabkan kesalahan yang telah dibuat oleh tangan mereka sendiri Kemudian mereka datang kepadamu sambil bersumpah demi Allah kami tidak sekali-kali menghendaki melainkan kebaikan dan perdamaian kepada kedua pihak yang berbalah mereka itulah orang-orang yang Allah mengetahui akan apa yang ada dalam hati mereka. Oleh itu berpalinglah engkau daripada mereka. Dan nasihatilah mereka. Serta katakanlah kepada mereka kata-kata yang boleh memberi kesan pada hati mereka. Dan kami tidak mengutuskan seorang rasul pun melainkan supaya ia ditaati dengan izin Allah dan kalaulah mereka ketika menganiaya diri mereka sendiri datang kepadamu wahai Muhammad lalu memohon ampun kepada Allah dan Rasulullah juga memohon ampun untuk mereka tentulah mereka mendapati Allah amat menerima taubat lagi amat mengasihani maka demi Tuhanmu wahai Muhammad mereka tidak disifatkan beriman sehingga mereka menjadikan engkau hakim dalam mana-mana perselisihan yang timbul di antara mereka. Kemudian mereka tidak pula merasa dalam hati mereka suatu keberatan dari apa yang telah engkau hukumkan. Dan mereka menerima keputusan itu dengan sepenuhnya. Selagi dalam penafsiran surah Tun Nisa, surah yang keempat, juzuk yang kelima, pada ayat ke-60 sehingga ayat 65 ayat 60 sehingga ayat 63 menceritakan tentang sifat-sifat dan watak-watak munafikin manakala ayat yang ke-64 dan 65 menjelaskan dan menegaskan tentang kefarduan mematuhi perintah Nabi sallallahu alaihi wasallam mentaatinya terhadap segala hukum yang dikeluarkan oleh baginda mendengar dan beriman dengannya kalau sebelum ini ayat-ayat yang kita bacakan menerangkan kewajiban berhukum kewajiban menyampaikan amanah melaksanakan amanah kemudian berhukum dengan hukum yang adil dan menjelaskan supaya taat pada Allah dan rasul dan kepada ulil amri di kalangan kamu. Dan bila bertelagah, bila berbantah, bila berbalah, maka kembali kepada Allah dan kepada Rasul. Allah menyebut kalau sekiranya benar-benar kamu beriman pada Allah dan hari akhirat. Itu sebaik-baik penyelesaian. Itu ialah sebaik-baik jalan. Dan itu sebaik-baik kesudahan. Maka Allah dalam ayat yang ke-60 menceritakan golongan sebentuk satu bentuk golongan yang tidak mau mentaati Allah dan Rasul dan tidak mau mentaati ulul amri dan tidak mau kembali kepada al-Quran ketika mana berlakunya perselisihan dan perbalahan mereka ini namanya orang munafik orang munafik yang mendakwa Islam yang mendakwa beriman pada Allah dan kepada Rasulullah tetapi dalam mentaati Allah dan Rasul mereka dengan terang-terang menunjukkan kegagalan mereka. Tanpa terselindung. Bahkan mereka menunjukkan bagaimana penderhakaan dan penolakan mereka. Atas segala perintah Allah dan Rasulnya. Baik kita lihat ayatnya. Yang menjelaskan hal tersebut. Allah berfirman. Alam tara ila alladhina yaz'umun. Wahai Muhammad. Tidakkah engkau melihat golongan orang-orang Yaz'umun perkataan yaz'umun yakni mendakwa tanpa sebarang bukti Mereka mendakwa tanpa membawa apa-apa yang membenarkan kata-kata mereka Ini perkataan yaz'umun Wahai Muhammad tidakkah engkau melihat orang-orang yang mendakwa dengan pendakwaan yang batil Annahum amanu sesungguhnya mereka beriman ini menunjukkan bahawa orang beriman itu terbahagi kepada dua golongan. Yang pertama, orang beriman yang benar-benar beriman. Sebagaimana firman Allah Ta'ala. Ula'ikahumul mu'minun haqqa. Mereka lah orang beriman yang sebenar. Dan yang kedua, golongan yang cuma mendakwa orang beriman. Sebagaimana firman yang kita bacakan pada ayat ke-60 ini. Alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu. Tidak kau melihat wahai Muhammad orang-orang yang mendakwa mereka beriman. Maka isu yang besar yang perlu diselesaikan oleh Islam dan umat Islam ialah kelompok yang mendakwa beriman. Tetapi mereka ternyata dalam pelakuan, dalam perkataan, dalam perbuatan mereka langsung tidak menunjukkan mereka beriman dan berbangga dengan keiman. Pada perbuatan mereka langsung tidak membuktikannya. Maka mereka ini pada gambaran kasarnya munafik. Dan pada gambaran yang lebih dalam Allah bongkarkan sedikit demi sedikit. Ya kenapa kita sebut gambaran kasar munafik? Kerana sebahagian mereka mungkin kerana kejahilan. Mereka tak faham iman itu kerana kejahilan. Wa iman mereka baru memeluk Islam atau mereka baru bertaubat atau mereka baru belajar. Benar. Orang ni bila kita cerita, kita beritahu dengan penjelasan yang baik, dengan penjelasan yang memberikan kepuasan pada hati mereka, mereka dengan mudah meninggalkan perkara yang menyalahi iman. Tetapi kita menyebut tentang kelompok yang berdegil. Walau sudah dihujahi, sudah ditunjukkan faktanya, sudah dijelaskan dalil Quran dan hadis dan sunnahnya Lalu mereka masih berpura-pura Baik Allah kata lagi Annahum amanu bima unzila um Mereka mendakwa mereka beriman dengan apa yang diturunkan kepadamu wahai Muhammad Ia ni beriman dengan Al-Quran Kata ditanya beriman ke dengan Quran? Ya Wa unzila um min qablik Dan kami beriman dengan sebelum itu lagi kitab Taurat, kitab Injil kitab Zabur dan wahyu-wahyu yang diturunkan. Yuridun tetapi mereka dalam keadaan yang sama. Dakwa beriman pada kitab Al-Quran. Bukan dakwa beriman pada kitab yang diturunkan. Sedangkan mereka tahu kitab itu ialah perlembagaan. Al-Quran huwa dustur. Quran itu perlembagaan. Quran tu bukanlah buku cerita. Quran itu bukanlah buku nyanyian. Bukan buku lagu-lagu sayembara, puisi. Quran itu ialah perundangan, dustur. Ia adalah perlembagaan. Al-Quranu huwa dusturuna. Quran itu perlembagaan kita. Di dalamnya ada hukum hakam, perintah dan larangan. Di dalamnya ada penjelasan dan penerangan. Di dalamnya ada keimanan dan ada kebatilan. Yang menceritakan sifat-sifat kebatilan. Maka orang beriman berhukum dengan Quran. Tapi kata Allah, orang ni dakwa di Islam, dakwa di beriman. Tetapi yuridu mereka berkehendak. Ayat tahakamu ila ta'ud. Berhukum dengan ta'ud. Apakah yang dimaksudkan dengan ta'ud? Sebagaimana yang kita baca ayat ini. Ta'ud di sini ada beberapa definisi dan makna. Walaupun ayat ini secara sebab nuzulnya merujuk kepada seorang lelaki Yahudi merujuk kepada beberapa orang lelaki Yahudi seperti Abu Barzah Al-Aslami yang merupakan bomo di kalangan Yahudi dan juga merujuk kepada seorang Yahudi yang bernama Ka'ab bin Ashraf yang terkenal dengan kejahatannya dan yang terkenal dengan pengusuhannya kepada Islam. Ya kalau kita lihat dalam penafsiran Tawuk ni ada tiga makna. Yang pertama Tawuk ialah berhala-berhala yang disembah. Sebagaimana Allah sebut dalam Quran. Walakad ba'afna fi kulli ummati rasulah ani'abudullah wasjanibu Tawuk. Kami telah mengutuskan bagi setiap negeri itu seorang rasul yang mengajak manusia menyembah Allah dan menjauhi tawud yang men, men, menjauhi berhala yang kedua makna tawud ila syaitan ikut syaitan okay, ini juga tawud yang ketiga makna tawud ialah orang-orang yang zalim yang melampau dengan perintah Allah yang langgar perintah Allah sewenang-wenangnya maka disebut tawud kerana tawud maknanya melampau Allah perintah macam ni, dilanggar macam ni. Allah larang macam ni, dibuat macam ni. Maka ini tohut melampau. Yang ni dia melanggar perintah Allah dengan sesombong-sombongnya. Dia beza orang langgar perintah Allah kerana jahil. Orang langgar perintah Allah sebab nafsu menguasai dirinya. Lepas tu dia nyesal. Itu tak bagi tohut. Tohut ni tuan-tuan bila dia langgar perintah Allah dia bangga. Tengok aku tak semayang duit banyak. Aku tak semayang. bahagia juga. Yang kamu duduk tunggang-tunggik pun tak bahagia. Haa ni melampau. Tauhud. Yang bangga dia langgar perintah Allah. Bahkan menghina orang-orang yang taat pada perintah Allah SWT. Ini tauhud. Kata Allah tidakkah akan melihat orang yang mendakwa beriman tapi dalam mengadili sesuatu, dalam merujuk sesuatu, dalam memutuskan sesuatu, dia bertemu dengan tauhud. Dia tidak kembali pada perintah Allah dan Rasul. Maka bila dia jumpa Tawud, dia lupa bersama Tawud itu ada syaitan. Wa yuridu syaitan an yudillahum dalalam Maka syaitan terus memerangkap dia, menyesatkan dia dengan kesesatan yang nyata. Syaitan mudah mempengaruhi Tawud. Yang ni golongan melampau ni. Sebab turun ayat ini. Diruayatkan oleh Imam At-Tabrani daripada Ibn Abbas. Ada seorang Yahudi namanya Abu Barza Al-Aslami. Dia ni tok bomo, tukang tenung. Fi ma yatanafaru nafih. fi. Fatanafara ilai unasum man aslama. Di mana bila mana orang-orang dulu orang jadikan dia sebagai rujukan, maka bila mana sebahagian besar memeluk Islam, maka orang pun melarikan diri daripadanya. Namun ada orang yang kembali pada dia. Ada orang yang tetap menggunakan khidmat dia. Maka Allah turunkan ayat ini. Jangan ikut tawut. Imam Ibn, Habib, Ibn, Abi Hatim meriwayatkan daripada Ibn Abbas. Dia berkata, ada seorang lelaki namanya Jalas bin Samit. Mu'tib bin Qusayr. Rafiq bin Zaid. Bishir. Dia ni mendakwa di Islam. Kami ni Islam. Bila mana dia berbalah dengan orang Islam, maka orang Islam yang lain mengajak dia berhukum dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tetapi dia ni kata tak, kita tak akan berhukum dengan Nabi. Sebab Nabi ni dia tak terima bayaran, dia tak terima rasuah. Kita akan berhukum dengan tok bomo kita. kahat tukang tenung, tukang tenung kita. Hakim-hakim kita di zaman jahiliah, maka Allah turunkan ayat ini. Tu so, ada orang yang dia mendakwa di Islam ni tiga lelaki ni yang munafik. Jalas bin Samit, Motib bin Kushay, Rafiq bin Zaid dan bishop dia mendakwa Islam. Bila dia berbalah dengan orang Islam yang lain, orang Islam kata baik, kita jumpa Rasulullah. Dia kata no no, kami tak akan jumpa Rasulullah. Kita jumpa orang lain lah Tok Bomo. Tokan Tenung. Dia yang tahu siapa yang salah ataupun tidak. Maka Allah turunkan ayat ini. Diriwayatkan kana bain rajulin minal yahud wa rajulin minal munafiqin khusuma. Satu hari seorang lelaki munafik berbalah dengan seorang lelaki Yahudi. Lalu kata Yahudi, "Kita akan hukum isu, selesaikan isu ini ikut agama kamu wahai orang munafik yang ini Islam." Auqal atau Yahudi kata, "Kita akan jumpa nabi." Sebab nabi ni dia tak ambil rasuah Dan hukum. Sebab Yahudi ni tahu orang Islam yang mendakwa di Islam ni munafik ni, dia ni suka bagi rasuah. Baik, benda ni tak boleh selesai, melainkan kita jumpa nabi kamu." Kata Yahudi Tapi pada lelaki, munafik yang mengaku Islam. Kita jumpa Nabi kamu. Atau kita berhukum dengan agama kamu. Sebab Yahudi berkeyakinan sebab Rasulullah tak akan terima rasuah. Lalu, Lalu mereka berbalah. Kata munafik tak nak, tak nak. Aku tak nak jumpa Muhammad. Aku tak nak jumpa Rasulullah. Kita jumpa orang lain. Akhirnya mereka berpakat berjumpa dengan Tok Bomo daripada Juhainah. Sebab ini memang cara lama mereka. Cara jahiliah. Macam kita lah tuan-tuan nak tahu. Dulu lah zaman jahiliah. Siapa mencuri jumpa Tok Bomo. Tok Bomo pun tengok dalam geluk, dalam air. Ha, yang mencuri ni misal dia tebal. Kita pun tengok orang sebelah punya. Tok Bomo. Ha, yang mencuri ni tak jauh orangnya ni. Sebelah rumahnya ni. Maka ini tahu. Kita tak berhukum dengan hukum macam tu. Tukang tenung, tukang ramang, tok-tok bomo. Bukan begitu cara kita berhukum. Kita berhukum kepada Allah dan Rasul. Ia ni kepada perlembagaan syariat. Salah ataupun tak salah seseorang. Diriwayatkan ayat ini ayat ke-60 yang kita baca pada malam ini. Turun pada seorang lelaki munafik. Dia berbalah dengan Yahudi. Lalu Yahudi berkata kita jumpa Muhammad. Kata orang munafik. Kita jumpa Ka'ab bin Ashraf. Ini yang dimaksudkan tau. Jahat. Ka'ab bin Ashraf ni. Dia lah tak baik. Jahat. Zalim. Tapi mereka ni nak jumpa Kaabi Asyraf berbanding dengan, dengan, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan Yahudi kata tak nak. Aku pun dah kenal Kaabi Asyraf tu. Satu bangsa dengan aku jahat. Melainkan kita mesti jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oleh kerana Yahudi ni berkeras nak jumpa Rasulullah. Maka munafik kena setujulah. Sebab dia dakwa di Islam. Yahudi pula bersungguh-sungguh nak jumpa Muhammad sallallahu alaihi wasallam berbanding munafik yang mengaku Islam. Ha, nah, ini yang kadang-kadang tuan-tuan kita tengok dalam zaman kita Ada orang kafir Pertahankan Islam Ada orang Islam Sungguh-sungguh pula Hina Islam ha. Ini cerita macam mana ha, Munafik Ada orang bukan Islam Dut pertahankan Islam Bahkan dia pertahankan orang Islam di Filastri Ada pula orang Islam Yang bela Yahudi Mati-mati yang dut bela Yahudi siang malam pagi petang Ada juga Dia sama macam zaman Nabi SAW Yahudi nak berhukum Dengan Rasulullah Tapi si Munafik kata nak tidak, no kata dia tak, gaduh punya gaduh Yahudi tetap dengan keputusan nekatnya maka mereka pun bertemu dengan Nabi SAW maka Nabi memutuskan bahawa hak ini pada Yahudi bukan pada orang munafik Nabi berlaku adil, orang munafik tak puas hati munafik kata aku rasa tak betul lah dia tu apa kata kita jumpa Umar Al-Khattab pula oh, ni, ni, ni cari hakim yang menyebelahi dia lalu mereka pun jumpa Umar Al-Khattab Yahudi kata Aku berbalah dengan dia. Dan kami mendatangi Muhammad. Dan Muhammad telah memutuskan hukuman itu untukku. Tapi dia ni tak puas hati. Dan dia mendakwa bahawa Muhammad tak suka pada dia. Dan dia merayu kepada aku supaya datang kepada kamu mengadu lagi. Lalu Umar berkata kepada orang munafik. Akadari. Yakah kamu tak puas hati dengan hukum Nabi SAW? Kata munafik. Aku tak puas hati. Lalu kata Umar Al-Khattab. Ruaidan hatta akhruja ilaikum baik tunggu sekejap aku masuk dalam kita kata Umar tunggu sekejap boleh aku masuk dalam lalu Umar pun masuk dia ambil pedang bila dia ambil pedang dia pun pancung munafik mati oh kamu tak setuju dengan hukuman nabi sallallahu ya kamu tak setuju dengan hukuman nabi sallallahu alaihi wasallam maka dia ambil pedang dia pancung kepala lalu kata Umar Al Khattab hakaza aqdi liman lam yarda biqada'i wa qada'i rasuli wa rasuli Ni cara aku hukum pada orang yang tak setuju dengan Allah dan Rasul. Allah dah putus begitu, Nabi dah putus begitu, tak setuju lagi. Ah, ni cara aku hukum, Pap dia bancuh. Yahudi tengok kena bancuh, cabut lagi Yahudi tu. Cabut lagi. Maka, turun Jibreel AS. Jibreel kata apa? Inna umara farraqa bain al-haqqi wal-batil al faru. Sesungguhnya, Umar tahu mana betul, mana salah. Bermula hari itu, Umar digelar Al-Faruq. Ini kisah bagaimana Umar mendapat gelaran Al-Faruq. Kita kan kita lihat sahabat-sahabat masing-masing ada gelaran dia. Awaka digelar As-Siddiq kerana peristiwa Islam Mi'raj. Umar digelar Al-Faruq kerana peristiwa ini. Sewaktu Yahudi dan Munafik berbala, lalu mereka mendatangi Nabi SAW, Nabi telah beri keputusan bahawa hak ni hak Yahudi, Munafik tak puas hati dengan pembahagian Rasulullah, dengan hukuman Rasulullah, mengadu pula ke Umar, tak puas hati, Maka dia silap orang. Kan orang beriman tahu siapa yang tak setuju dengan ketentuan, dengan perintah Rasulullah, dia kafir murtad. Maka Umar kata tak hukum sebab dia, bila dia menyanggah Rasulullah, berarti dia murtad. Maka Umar turut pancung dia kerana dia murtad. Dia bunuh terus. Lalu kata Umar, begini aku hukum orang yang menolak Allah dan Rasul. Maka bermula hari itu, Umar digelar Al-Faruq. Tetap apa pun sebab turunnya. Ia merujuk kepada Yahudi dan Munafik. Eh, yang mereka ini terikat dengan piagam Madinah. Dalam piagam Madinah. Atau disebut sebagai perjanjian Madinah. Wasiqah Madinah. Atau sahifah Madinah. Bila Rasulullah SAW berhijrah ke Madinah. Dan membentuk ummah Madinah. Ada satu sahifah piagam Madinah. Yang menetapkan seluruh penduduk Madinah. Bila mana mereka berseteru dan berbalah, mesti merujuk kepada Nabi SAW sebagai presiden negara. Sebagai ketua negara, umpama kita lah kat Malaysia. Kita bergaduh ke kita berbalah, kita ada undang-undang negara. Maka kita tak boleh berhukum cara kita. Pergi pada undang-undang negara, kita ada mahkamahnya. Bila mana kita hina mahkamah pun dah kena penjara. Hina mahkamah. Hina hakim. Kena penjara. Apa tak lagi menghina Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam? Kerana semua orang mesti mentaati hukum. Apa tak lagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berhukum dengan hukum yang adil. Nabi itu berlaku adil. Seadil-adil manusia. Kemudian Allah berfirman, "Wa idza qila bila dikatakan pada mereka. Kepada siapa munafik? Ta'alau ila ma anzalallahu wa ila rasul. Apapun perkara kita kembali pada Allah dan Rasul. Tuan-tuan, Allah Ta'ala cerita. Watak orang munafik, kalau kita ajak kembali pada Allah dan Rasul, mereka pun mulalah resah. Ra'aitan munafiqin, engkau melihat orang munafik, wahai Muhammad, ya suduna angka sududa. Dengan jelas tunjuk Keengkaran di hadapan kamu. Bukan cuba menghalang orang mendekati kamu. Kata ini watak munafik. Benci sungguh mereka pada Rasulullah. Tapi dakwah Islam. Pelik. Kan itu setengah-setengah kita, kita katakan ada orang yang memang dia nak ngaku Islam. Tapi bila kita kata kembali pada Allah dan Rasul, ini perintah Allah dan Rasul, marah dia. Bukan menentang dia, bukan engkar dia. Kita kata bak tu aurat ni, bukan ulama yang suruh. Ini Nabi SAW yang suruh. Bak halal haram ni, riba ni, bukan kita ulama yang suruh. Nabi yang sebut, Allah yang sebut. Ah, dia pun kata bukan. Kalau kita tak ambil riba, kita nak maju macam mana? Kita kata judi ni tak boleh. Ustaz, so, kalau kita tak berjudi ni Ustaz, so, kita nak kaya macam mana? Kita nak wujudkan peluang pekerjaan macam mana? Kita kata ni semua haram, tak boleh. Ini penipuan, ini pembohongan, ini menyalahi hukum syarak. Oh ada orang yang terus menolak hanya kerana nafsu ni disekat. Tentuan tuan, iman menjadikan nafsu kita tunduk pada kebenaran. Kita kalau ikut nafsu dan tuan-tuan kita binasih lama dah. Bukan kita kena ingat yang akhirat kelak pemilik syurga ialah orang yang lawan hawa nafsu. Wa amma man khafa maqama rabbih wa nahana nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Adapun orang yang takut pada Tuhannya dan menang hawa nafsunya daripada kehendaknya maka syurgalah tempat dia kembali. Jadi jangan duk ikut hawa nafsu. Jadi macam orang munafik. Kata Allah lagi, fa kaifa idza asabathum musibah. Faqih faiza asyabatum musibatum bima kudamat aidihi, wahai Muhammad. Bagaimana kerana kesan perbuatan mereka nanti mereka akan ditimpa musibah atas perbuatan mereka itu. Semajaukah kemudian baulah mereka nak mengaduh datang bertemu denganmu, wahai Muhammad, yahlifu Nabi Allah dan bersumpah dengan nama Allah, in aradna illa ehsana wataufika yang kami kehendaki itu cuma kebaikan. Yang kami kehendaki cumalah perkara bagi menyamaratakan perbalahan kami. Tentu kalau kita bagi contoh mudah gini. Seorang bila mati, kita pun kata pada dia, awak ni kena bagi harta ikut harta pusaka faraik. Oh dia kata tak nak ustaz, kita nak bagi sama rata. Kita tak boleh, mana boleh bagi sama rata. Kena bagi ikut faraik. Bandingkan kalau semua reda, semua suka belaka. Maka itu pun ada syarat. Kita dah sebut syarat-syarat sebelum ini. Syaratnya redha betul lah. Bukan redha kerana malu. Dan syaratnya tidak ada orang yang belum balik. Kerana orang belum balik tak diterima ke keredaan dia. Kalau dalam undang-undang kita dia bawa amanah raya lagi. Oh dia pun nak bagi cara. Kata dia caranya ni adil lah. Kita jangan. Nanti gaduh. Dia pun bagi. Lepas tu gaduh. Ha, gaduh dia pun jumpa ustaz. Kita orang adik beradik gaduh. Kan ustaz dah cakap bagi hati pesakit ikut faro'i. Itu mengelak perbalahan. Ustaz kita bagi dulu ustaz sebab kita nak baik-baik sama-sama kita. Hujah dia. Tak. Bila Allah Ta'ala turunkan perintah, tujuannya mengelakkan benda ni lah. Tapi waktu kami sebut tentang perintah Allah, kita tak nak ikut. Kita anggap bahawa dengan penyelesaian, penyelesaian sendiri itu lebih baik. Ha, ini kebodohan kita. Kita rasa selesai sendiri lebih baik. Yang ni daripada lelaki tukar kau jadi betina jantan. Kita pun tegur kenapa tu kau jantina. Allah mengharamkan perbuatan ini dia lah Ustaz, kita kan banyak derma masjid surau. Kita banyak derma. Bukan kita pun banyak tajik kuliah-kuliah ni. Bukan masalah tu. Masalahnya tu kau jantina tu salah. Maka dia kata ustaz kita buat baik sah. sebab dalam diri kita ni sudah terperangkap ke wanitaan dalam diri kita. Kita pun semayang. Kita pun minta terawih. Bukan masalah terawih ke semayang. Masalah tu kau jantina itu haram. Tapi ada orang, bila dia langgar perintah Allah, dia cuba justifikasikan. Kemudian dia pun terkena akibat perbuatan tangannya sendiri. Lepas tu dia baru nak mengaduh. Ini terhantuk baru nak mengaduh. Dalam petu dalam pepatah kita. Terhantuk baru nak mengaduh, menggambarkan. Dah kena, barulah kita, Allah oh, silap saya, salah saya. Kita dah kata, dah dulu. Kita kata kalau didik anak-anak beri agama supaya dia tak ada hak hari tua. kata, Ustaz, kita nak suruh anak kita profesional. Biar anak kita, Ustaz, duit banyak, gaji lima, enam angka. Nanti boleh bawa motor, boleh bawa kereta. Nanti ada rumah dan aset merata. Oh, kata kita ni. Dah sekarang anak kita pun besar. Dia haka, tak dengar cakap kita. Tinggal kita rumah orang tua. Lepas tu tengking-tengking dan marah kita. Lalu kita datang tanya orang agama Kenapa anak saya jadi begini Jadi derhaka tak dengar kata Lalu orang ni katakan kita dah beritahu dulu Anak-anak beri agama Dengan agamalah dia akan patuh Dia akan taat pada kita Lalu kita pun jawab dulu Saat kita fikir masa depan dia Sebab tu kita beri macam ni Apa pula agama tak ada masa depan Agama ni depan sedepan ni Sampai akhirat Tapi ada orang tu Dia cuai benda tu Maka kita katakan watak-watak orang-orang yang bercakap bahasa munafik. Ya setengah kita mungkin bukan munafik tapi bercakap bahasa munafik. Tak percaya pada agama, tak percaya pada penyelesaian penyelesaian syariat. Tak percaya pada penyelesaian hukum. Hukum Allah dah begitu begitulah. Maka walaupun apa pun justifikasi kita tidak boleh meng meng mengubah hukum. Kadang-kadang datang sekalian ada orang bila dia mati suami, isteri ni tak lagi ke kubur sebab dia bermula edah. Hmm, nak ke kubur juga. Ustaz, ini kan suami saya. Ini kan cinta dan buah hati saya. Apa salah saya berikan dia penghormatan terakhir saya. Saya isteri dia. Tak bukan masalah isteri dia atau sebagainya. Ini hukum syarak. Bila mana mati suami kamu, maka bermula edah kamu. Maka duduklah rumah 4 bulan 10 hari. Sama saya kamu nak ke kubur, pergilah. Oh, dia tak dengar. Pergi juga. Lalu kena bala. Kena musibah itu, musibah ini. Maka tak perlu beri justifikasi ingat balik kesilapan kita. Ingat tuan-tuan bila kita buat dosa. Akan datang hukuman dunia demikian juga hukuman akhirat. Akan pasti datang. Dan kita akan ingat balik inilah salah saya dulu. Jadi jangan sampai kita terkena benda-benda yang kita katakan tak patut berlaku pada kita. Allah berfirman. Ulaikal ladhina Allah ya ma fi kulubihim. Allah tahu hati mereka, cakaplah apa-apa pun, Allah akan bongkarkan siapa sebenarnya mereka. Wahai Muhammad, dalam berhadapan dengan golongan munafik buat tiga benda. Kata erti, kalau Rasulullah SAW berhadapan dengan orang munafik sementara zaman kita. Ini wahyu yang diturunkan tak pernah putus, Nabi terpaksa berhadapan dengan munafik. Kerenah-kerenah dan perangainya. Yang dia punya perangainya ialah Hentam Islam tak percaya Islam memburuk-burukkan Islam tapi mengaku Islam. Kita pun pelik. Kok mana di Islam mengaku Islam mentang Islam, tak nampak pun bela Islam. Apa dah jadi pada dia? Kata Allah Taala, "Wahai Muhammad. Kalau kamu berhadapan dengan mereka buat tiga perkara. Pertama, anhum jangan pedulikan mereka. Yang kedua, Wa'ilhum sentiasa beri peringatan pada mereka. Yang ketiga, waqul lahum fi anfusihim kautam baligh dan beri satu perkataan yang padu yang pedas yang sampai melekat ke hati mereka. Ini ada tiga benda. Bila berhadapan dengan orang-orang munafik yang lidah mereka suka menghina agama, dakwaan mereka kosong belaka, zahirnya Islam rupanya deraka, nampak beriman rupanya munafik. Maka kalau kita nak berhadapan golongan ni apa jangan peduli mereka. Hujah-hujah mereka ni semua hujah-hujah sampah belaka ni. Yang kedua, beri peringatan pada mereka. Sentiasa ingatkan mereka. Ingat, kita ada akhirat. Ingat, hidupnya bukan berakhir di sini. Masih panjang di sana. Ingat, kita kembali pada Allah. Kemudian, yang ketiga kita katakan ialah beri dia satu perkataan yang padu. Kata yang padu. Ha, kau sombong-sombong dengan Allah. Siapa nak doa kau nanti akhirat? Siapa nak doa kau kat kubur nanti? Kau duduk gaduh masjid, surau, gaduh untuk imam. Ha, kau mati nanti mayat kau merangkak seorang kubur. Beri kata-kata yang beri kesan pada dia. Ni tak tutup aurat degi, tutup aurat nanti kau mati. Tak bayar kapan-kapan ni. Tutup kata-kata tadi ialah kata-kata untuk memberi suatu tamparan pada mereka. Tamparan. Kerana sebagaimana mereka menghina Islam, bagaimana mereka bercakap dengan percakapan-percakapan yang tak layak bagi orang beriman, Maka kita perlu menyebut satu perkataan yang akan menakutkan mereka. Ingat, kamu nanti susah jangan cari orang lah. Jerit orang dalam kubur. Ini kata-kata untuk menakut-nakutkan mereka. Dan banyak lagi perkataan-perkataan lain. Supaya tuan-tuan orang munafik tahu mereka dalam rada perhatian orang Islam. Lepas Allah cerita tentang orang munafik. Dan Allah Ta'ala cerita juga sebahagian watak Yahudi. Maka Allah Ta'ala menyebut satu perkara yang menjadi umum pada orang Islam. Allah berfirman, "Wa ma arsalna min rasul tidaklah kami utuskan rasul illa li yuta'a bi idnillah. melainkan untuk ditaati dengan perintah dan izin Allah." Satu ini antara sebab pengutusan nabi dan rasul. Untuk apa? Untuk kita dengar cakap dia. Untuk kita ikut perintah-perintah nabi dan rasul. Sebab itu tuan-tuan kita kena belajar hadis-hadis nabi, mesti belajar. Mesti belajar hadis-hadis Nabi supaya kita tahu apa itu perintah Allah dan perintah Rasul. Walau annahum izzalamu. Dan sekiranya mereka telah menzalimi diri mereka sendiri. Jauhka lalu mendatangimu wahai Muhammad. Fastaghfarullah dan memohon ampun pada Allah. Wastaghfarullahumur Rasul. Dan kamu wahai Rasul memohon ampun untuknya. Lawajadullaha tawwabar rahimah kamu akan dapati Allah itu pengampun lagi maha penyayang. Ayat ini menceritakan kepada kita kadang-kala -kadang, tuan-tuan sekalian kita mungkin langgar perintah Allah. Tidak mungkin kita sepenuhnya patuh pada perintah Allah. Sebab kita pun ada setan dalam diri kita, ada nafsu dalam diri kita, ada kawan-kawan yang mempengaruhi kita, ada waktu muda yang melalaikan kita, ada waktu kaya yang menjadikan kita sombong dan sebagainya. Maka bila mana kita sedar dan insaf, maka kita mohon ampun pada Allah. Dan kita memohon Nabi sallallahu alaihi wasallam ampun ni waktu Nabi hidup. Waktu baginda sallallahu wasallam wafat kita minta tolong orang lain tolong doakan untuk kita. Tolong doakan moga Allah ampunkan dosa kita. Biar mak kita doakan, biar ayah kita doakan, biar kawan-kawan kita doakan doakan untuk saya biar Allah ampunkan dosa. Maka ni, saya doa itu doa yang mustajab. Dengan syarat kata ulama bila mana dia mengaku dosa dia ha jangan tak mengaku mengaku dosa dan dia pun memohon ampun pada Allah dan orang beriman turut memohon ampun untuknya sebab itu tatan sunat kita memohon ampun kepada orang beriman Karena itu Allah sebut dalam surah hash ayat ke-10 wallazina <Sess> ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwaninallazina sabaquna bil iman dan orang-orang yang datang sesudah mereka Berkata, wahai Tuhan kami, ampunkan dosa kami dan dosa-dosa orang yang telah mendahului kami. Artinya antara sifat orang beriman, mereka mendoakan keampunan untuk diri mereka dan keampunan untuk orang Islam. Disebut dalam hadis Nabi SAW, siapa yang mendoakan kepada orang Islam, maka dia beri pahala mengikut bilangan pahala jumlah orang Islam. Tentang kalau hari ini, jumlah umat Islam 1.9 bilion. Lalu kita kata, Ya Allah ampunkan dosaku. Dan ampunkan dosa sekalian orang Islam, lelaki dan perempuan. Tuan-tuan, sejumlah kepala orang Islam, sejumlah itu pahala kita dapat. 1.9 bilion. Dan kita tahu, tuan-tuan, umat Islam lah, agama Islam lah, agama yang terbesar dalam dunia. Walaupun kita katakan, sejak Kristian paling besar. Jumlah mereka, kini ikut uh, bancian tahun 2020, jumlah mereka ialah 2.3 bilion. Kita umat Islam 1.9 bilion. Manakala orang Hindu agama ketiga yang berjumlah lebih kurang 1.163 bilion. Bukan agama keempat. Ya, agama ketiga ialah orang yang tak ada agama. 1.19 bilion. Yang keempat Hindu 1.16 bilion. Kalau kita lihat secara jumlah ini. Nah Yahudi pula ada lebih kurang 14 juta. Agama Yahudi 14 juta. Secara umum 20 juta lah kita letak bancian. Tetapi orang Kristian dia terbagi pada Protestan dan Katolik. Kalau bagi dua ni tuan-tuan sekalian, orang Islam lah paling ramai. Sebab Islam tak ada istilah Protestan, Protestan, Katolik. Kita Islam, Islam lah. Baik katakan Ustaz Abin ni ada Islam Syiah pula Ustaz Syiah. Baik Syiah kalau kita kira Tuan-tuan baru 200 juta. Tolak 200 juta je. Kita masih 1.7 atau 1.6 bilion. Jumlah yang besar. Mereka Islam besar banyak. Ramai. Lalu kita doa, Ya Allah ampunkan saudaraku, ampunkan dosaku dan dosa saudara-saudaraku seagama. 1.9 bilion pahala kita dapat. Kan itu tuan-tuan jangan doa untuk kita je. Doa pada ayah kita je. Doa juga pada sekilang orang Islam. Sebab itu dalam khutbah Jumaat kan didoakan pada sekilang orang Islam. Ini akhlak orang Islam. Kita bersaudara walau kejauhan, walau berlainan zaman dan masa, berlainan bangsa dan keturunan, bukan berlainan negara, budaya dan sebagainya, tetapi kita mendoakan samawa. Kemudian Allah berfirman, "Fala maka fala warabbika, maka demi Tuhanmu. La yu'minun tidak akan beriman dengan sebenar Hatta yuhaqimuka sehingga mereka menjadikan kamu wahai Rasulullah sebagai hakim. Fi ma shajara apa yang mereka perselisihkan, thumma la yajidu kemudian mereka menerimanya dengan hati yang lapang." ثم يلجدد في انفسهم حرجا مما قضى ويسلم تسليما mereka boleh terima dengan hati yang lapang mereka boleh menerimanya dengan dengan tunduk dan patuh maka sifat orang beriman bila diputuskan oleh Allah dan Rasul maka itulah perintah Allah dan Rasul kita tuan-tuan tak cari pilihan lain sebagaimana firman Allah taala wama kana lilmu'minin wala mu'mina itha qadallahu wa rasulu amra Ayyaku lahumul khiyratu min amrihim wamay yusillahaha wa rasulahu, faqad dallalad dalala mubina dan tidak patut orang yang mengaku beriman baik lelaki maupun perempuan bila Allah dan rasul memutuskan suatu hukuman untuk dia mencari jalan yang lain daripada hukuman tersebut siapa yang derhaka pada Allah dan rasul maka dia sesak dengan sesak yang nyata wallahu a'lam bis sawab warahmatullahi wabarakatuh